Yang berhormat Tuan Lim Lip Ing Segambut. Soalan saya yang keempat. Tuan Yang di-Pertua, berdasarkan kepada rekod Jabatan Insolvensi Malaysia, statistik dari tahun 2013 hingga ke 2016 menunjukkan sebanyak 82,383 individu yang telah dijatuhkan bankrupt oleh mahkamah. Daripada jumlah tersebut, Negeri Selangor mencatatkan kes tertinggi iaitu 22,593 kes, manakala Perlis mencatatkan kes yang terendah iaitu sebanyak 354 kes. Bagi tempoh yang sama, sebanyak 57,082 kes kebankrapan, 69.3% melibatkan golongan lelaki dan 25,301 kes kebankrapan, 30.7% melibatkan golongan wanita. Selain itu, 617 kes kebankrapan direkodkan pada tahun 2013 melibatkan penjawat awam, 606 kes pada tahun 2014, 960 kes pada tahun 2015 dan 1,093 kes pada tahun 2016, menjadikan jumlah keseluruhan penjawat awam yang diisytiharkan bankrupt dari tahun 2013 hingga ke 2016 ialah 3,276 orang. Terdapat peningkatan sebanyak 13.9% jumlah penjawat awam yang diisytiharkan bankrupt pada tahun 2016 berbanding dengan tahun 2015. Untuk maklumat, antara usaha kerajaan untuk membantu golongan yang bankrupt adalah pertama, pindaan kepada perundangan yang sedia ada. Rang Undang-Undang Kebankrapan Pindaan 2016 telah membuat bacaan kali yang pertama pada 21 November 2016 dan akan melalui bacaan kedua pada sidang kali ini. Kedua ialah kewujudan jaringan hubungan kerjasama di mana Jabatan Insolvensi Malaysia turut merancang untuk meluaskan jaringan hubungan kerjasama dengan badan berkanun dan badan bukan kerajaan melalui penganjuran hari bersama MDL, consultative meeting dengan izin bersama rakan-rakan strategik MDL, aktiviti CSR yang dijalankan di cawangan-cawangan MDL dan program Jerayawara yang akan menyasarkan orang awam bagi meningkatkan kesedaran akan masalah keberhutangan yang serius. Terima kasih. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Apakah cadangan kerajaan untuk melonggarkan syarat-syarat discharge daripada bankruptcy bagi golongan ibu tunggal, golongan OKU, golongan usia emas yang umur 60 ke atas dan khususnya golongan penjamin yang menjadi bankrupt? Cadangan saya bagi penjamin yang menjadi bankrupt, saya cadangkan kepada kerajaan untuk membenarkan mereka discharge sebagai bankrupt lepas 5 tahun, sebab 5 tahun sudah mencukupi, adalah satu tempoh yang sungguh memadai. Itu saja, terima kasih. Tuan Yang Di-Pertua, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat. Memang itulah cadangan kerajaan yang akan kita bawa dalam Akta Kebankrapan, di mana the blue bill dengan izin ada di atas meja Yang Berhormat, Yang Berhormat sekalian. Memang kita tidak menafikan bahawa perlunya dengan izin government intervention dalam perkara kebankrapan dalam negara kita. Dan yang mana disebut salah satu daripada strategi yang boleh saya sebut pada hari ini tentang pelepasan bankrupt tanpa bantahan pemiutang sebagai contoh, kita kena rujuk kepada golongan-golongan seperti penjamin sosial yang dibankrupkan, bankrupt yang telah meninggal dunia, bankrupt dalam kategori orang kurang upaya yang disahkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat dan bankrupt yang mengidap penyakit kronik ataupun serius yang telah disahkan oleh pegawai perubatan kerajaan. Memang ini diterima hakikat bahawa menjadi satu bebanan secara langsung dan tidak langsung kepada kerajaan, dan itu sebabnya saya berharap Yang Berhormat dan sahabat-sahabat semua Yang Berhormat, Yang Berhormat daripada semua pihak akan memberikan sokongan kepada rang undang-undang yang baru ini, pindaan. Terima kasih.